Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakunil ladhina kafaru min ahli kitab wal musyrikin munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah fiha kutubun qayyimah. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. Orang-orang yang kafir dari golongan ahli kitab dan orang-orang musyrik tidak akan meninggalkan agama mereka sampai datang kepada mereka bukti yang nyata, iaitu seorang rasul dari Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang membacakan lembaran-lembaran yang suci, yakni Al-Quran. Di dalamnya terdapat isi kitab-kitab yang lurus, yang benar. Dan tidaklah terpecah belah orang-orang ahli kitab melainkan setelah datang kepada mereka bukti yang nyata. Padahal mereka hanya diperintah menyembah Allah dengan ikhlas, mentaatinya semata-mata kerana menjalankan agama dan juga agama melaksanakan salat dan menunaikan zakat, dan yang demikian itulah agama yang lurus. Surah Al-Bayyinah ayat 1 sehingga 5. Dalam hadis yang diriwayatkan Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, meriwayatkan dari Abu Hayyah Al-Badri, dia adalah Malik bin Amr bin Thabit Al-Ansari, berkata, ketika turun ayat Lam yakunil ladhina kafaru min ahli kitab ini sampai akhir, Jibril berkata kepada Nabi SAW, wahai Rasulullah, sesungguhnya Tuhanmu telah memerintahkan kepadamu untuk membacakan ayat ini kepada Ubay bin Ka'ab. Maka Nabi SAW pun berkata kepada Ubay, wahai Ubay, sesungguhnya Jibril telah memerintahkan aku untuk membacakan surah ini kepadaku. Benarkah wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ubay bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun menjawab, ya. Menangislah Sayyidina Ubay apabila mendengar suatu ayat yang Allah Subhanahu wa taala sebut nama beliau. Itu juga hadis diriwayatkan Imam Anas bin Malik, Sayyidina Anas bin Malik, yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad. Cerita lebih kurang sama. Dan ini antara kelebihan Sayyidina Ubay, seorang yang sangat fasih dalam membaca Al-Quran, diakui oleh Nabi SAW sendiri. Apabila dibacakan ayat ini kepada Sayyidina Ubay, lalu beliau membaca di dalam, dia kata, seandainya anak Adam meminta satu bukit harta, kemudian permintaan itu dikabulkan, nescaya manusia itu akan meminta satu bukit yang lain. Seandainya meminta bukit yang kedua kemudian diberi, nescaya akan meminta yang ketiga. Padahal tidaklah rongga anak Adam dipenuhi kecuali dengan tanah ketika mati dikubur. Dan Allah akan menerima taubat orang-orang yang bertaubat, dan bahawasanya agama yang ada di sisi Allah adalah agama yang lurus, bukan musyrik, bukan Yahudi, bukan Nasrani. Barang siapa yang mengamalkan kebaikan, maka sesekali tidak akan diingkari, yakni tidak dihilangkan pahalanya. Lam yakunil ladina kafaru min ahli kitab. Orang-orang
kafir dari golongan ahli kitab. Yang dimasukkan ahli kitab ini ialah Yahudi dan Nasrani. Al-Yahud wal Nasara. Orang musyrik pula, al-musyrik wal musyrikina, disebut dengan ayat ini maksudnya ialah penyembah-penyembah berhala dan api, baik di kalangan orang Arab ataupun yang bukan berbangsa Arab. Lam yakunil ladina kafaru, yakni mereka tidak akan berhenti sampai nyatalah hatta ta'tiyahumul bayyinah, sehingga sampai kepadanya bukti yang nyata. Apakah bukti yang nyata itu? Dihuraikan dalam ayat yang kedua, iaitu rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah, yakni Al-Quran. Orang kafir tidak akan percaya, tidak akan meninggalkan agama mereka sehingga datang bukti yang nyata, iaitu seorang rasul yang membacakan lembaran-lembaran suci Al-Quran, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah tercatat di dalam tempat yang tinggi dalam lembaran-lembaran yang suci. Dalam ayat lain Allah SWT sebut dalam surah Abasa, fi suhufin mukarramah marfu'atin mutahharah bi aidi safarah kiramin bararah, dalam kitab-kitab yang dimuliakan di sisi Allah Subhanahu wa taala, yang ditinggikan dan yang disucikan di tangan para utusan, yakni malaikat yang mulia lagi berbakti. Fi kutubun qayyimatun, di dalamnya terdapat isi-isi kitab-kitab yang lurus, yang benar. Ibnu Jarir berkata, yakni di dalam lembaran-lembaran yang suci terdapat kitab-kitab yang lurus, ada yang benar, tidak ada kesalahan di dalamnya. Ini Al-Quran Karim, kerana ia berasal daripada Allah Subhanahu wa taala yang maha sempurna. Allah Subhanahu wa taala yang telah menjadikan kita, yang telah menciptakan kita. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah, menyebutkan Al-Quran dengan sebaik-baik sebutan dan memuji atasnya dengan sebaik-baik pujian. Ibn Zaid mengatakan di dalamnya terdapat isi kitab-kitab yang lurus, yang benar, lurus dan tidak bengkok. Kemudian Allah SWT firman dalam ayat yang keempat, wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah, dan tidaklah berpecah belah orang-orang ahli kitab melainkan setelah datang kepada mereka bukti yang nyata. Yakni ahli-ahli kitab yang diturunkan kepada umat-umat sebelum kita, setelah Allah menegakkan hujah dan keterangan nyata kepada mereka, maka mereka berpecah belah dan berselisih tentang hal yang dimaksudkan dalam kitab-kitab mereka sendiri, dan mereka berselisih dengan perselisihan sangat banyak. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala tidak minta apa-apa pun, melainkan minta untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala dengan ikhlas, taat kepada perintah Allah Subhanahu wa taala, semata-mata taat kepadanya. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin, padahal mereka hanya diperintah menyembah Allah Ta'ala dengan ikhlas, mentaatinya semata-mata kerana melaksanakan, menjalankan agama. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Kami tidak mengutus seorang rasul pun sebelum engkau, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melainkan kami wahyukan kepadanya
bahawa tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan aku, maka sembahlah aku. Untuk itu Allah SWT berfirman, hunafa, yakni cenderung dan kesyirikan menuju kepada tauhid. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Sungguh kami telah mengutus seorang Rasul. Kami telah mengutuskan seorang Rasul untuk setiap umat, untuk menyuruhkan sembahlah Allah, wajtanibut taghut, dan jauhkanlah diri daripada taghut, perkara yang menyesatkan. Tadi disebutkan penegasan tentang Al-Hanif sebelum ni kan, firman Allah Ta'ala, dan juga agar melaksanakan solat, wa'atu zakah wa yuqimus solat wa yu'tu zakah, dan laksanakan solat, ibadah yang paling mulia, yang menjadi amalan yang pertama sekali yang akan disoal oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah SWT memerintahkan kita supaya mendirikan solat. Jaga solat 5 waktu, jaga betul-betul. Inilah perkara yang penting sekali. Ramai manusia mengabaikan solat, sibuk dengan dunia, sibuk dengan kerja, sibuk dengan keluarga, lalai, lupa, sehingga lupa melaksanakan ibadah solat. Allah SWT memerintahkan manusia supaya waqimus solat, kemudian wa yu'tuz zakah, dan ingat kepada orang fakir, orang miskin, tunaikanlah zakat. Kalau ada orang miskin, orang memerlukan di sekeliling kita, kita perlu buat baik kepada mereka, berbakti kepada mereka, bagi duit kepada mereka. Dan demikian itulah agama yang lurus. Wa dzalika dinul qayyimah. Itulah agama yang lurus, yakni millah, ajaran yang tegak dan lurus, atau al-ummah yang lurus dan tidak sesat. InsyaAllah, mudah-mudahan ayat 1 sampai 5 ni. Alladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Innalladzina amanu wa 'amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Dzalika liman khasya rabbah. Sungguh orang-orang yang kafir dari golongan ahli kitab dan orang musyrik akan masuk ke dalam neraka Jahannam. Mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Mereka itulah sejahat-jahat makhluk. Sungguh orang yang beriman dan mengerjakan kebaikan, mereka itulah sebaik-baik makhluk. Balasan mereka di sisi Tuhan mereka itu ada syurga Adn, yang mengalir di bawahnya sungai-sungai yang kekal di dalamnya selama-lamanya. Allah redha terhadap mereka dan mereka pun redha kepadanya. Demikian itulah adalah balasan bagi orang yang takut kepada Tuhannya. Surah Al-Bayyinah ayat 6 hingga 8. Inilah Allah SWT menerangkan tentang tempat kembali bagi orang-orang yang kafir dan juga orang yang beriman. Tempat kembali bagi orang-orang yang pendosa dan orang yang sering kali mengejar pahala di atas muka bumi Allah SWT ini. Orang yang musyrik, tempat kembali bagi orang musyrik, dan tempat kembali bagi orang yang mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah SWT kata mereka itu fi nari jahannam khalidina fiha. Allahu Akbar. Masuk ke dalam neraka Jahannam, kekal di dalamnya selama-lamanya.
yakni mereka kekal di dalamnya, duduk dalamnya, berpindah pun tidak, mati pun tidak, duduk dalam tu selama-lamanya, disiksa, diazab oleh Allah SWT lantaran daripada keingkaran mereka ketika berada di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala ini. Mereka itulah sejahat-jahat makhluk. Ulaika hum syarrul bariyah. Mereka itulah sejahat-jahat makhluk, seburuk-buruk ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah SWT adakan, ya Allah SWT ciptakan. Setelah itu Allah mengkhabarkan kepada kita orang yang bertuah kerana mereka berbakti, beriman dalam hati mereka dengan sebenar-benar keimanan kepada Allah SWT, buat kebajikan dengan tubuh badan mereka, dengan anggota badan mereka. Nah, kita ni insya-Allah mudah-mudahan termasuklah kalangan orang yang beriman, orang yang beramal bakti, yang akan dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan khairul bariyah, digolongkan sebagai golongan khairul bariyah, sebaik-baik makhluk. Abu Hurairah dan beberapa ulama lain menjadikan ayat ini sebagai dalil bahawa kaum mukminin dari kalangan manusia lebih utama lagi daripada malaikat. Khairul bariyah, sebaik-baik penciptaan, sebaik-baik makhluk. Jadi Abu Hurairah kata manusia ni kalau dia digolongkan oleh Allah SWT sebagai orang yang masuk ke syurga Allah Taala, nilainya, value dia, taraf dia lebih baik lagi daripada malaikat. Berdasarkan firman Allah SWT ini. Kemudian Allah SWT mengatakan balasan mereka di sisi Tuhan mereka, jazaa'uhum 'inda rabbihim, di sisi Tuhan mereka tu apa? Jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, kekal di dalamnya selama-lamanya, tidak terpisah, tidak terputus. Radiyallahu anhum, mereka Allah SWT redha terhadap mereka, wa radu an, dan mereka pun redha kepada Allah SWT. Jadi kita ni kalau dapat redha Allah SWT merupakan orang yang paling bertuah. Orang yang mendapat keredaan Allah SWT, orang yang kedudukan yang paling tinggi sekali, dan kenikmatan yang terus menerus dikurniakan oleh Allah SWT kepada mereka. Mereka pun redha kepadanya terhadap keutamaan menyeluruh yang Allah SWT mengurniakan kepada mereka. Akhir sekali Allah SWT tutup, dzalika liman khasyya rabbah. Demikian itulah adalah balasan bagi orang yang ada perasaan takut kepada Tuhan. Balasan ini diberi oleh Allah SWT kepada manusia-manusia yang mudah-mudahan kita ni tergolong dengan kelompok tersebut yang ada khasyah, takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bertakwa kepada Allah SWT dengan sebenar-benar takwa, beribadah kepada Rabb-Nya seolah-olah Rabb itu berada di hadapan kita, seolah-olah kita melihat Rabb, melihat Allah Subhanahu Wa Taala seolah-olah begitu. Dan inilah rahsia ni. Sedangkan Allah SWT tahu manusia itu tidak dapat melihat Allah Subhanahu Wa Taala, tapi kerana ikhlasnya dia, takutnya dia, takwanya dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala, itulah yang menyebabkan dia mendapat redha Allah Subhanahu Wa Taala dan mendapat ganjaran syurga dari Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan diri yang bercakap ini dan juga tuan-tuan dan puan-puan yang mendengar kalimah-kalimah yang dituturkan ini tergolong dalam kelompok orang yang mendapat redha Allah SWT dan akhirnya dia masuk dalam syurga seperti mana dijanjikan oleh Allah SWT ini, insya-Allah.